mimik cewek, cewek tak 100,000 tu. Apa ini? Buat apa yang pakai kepreka dia ni? Apa? Betul kebenaran Cik B dulu tau. Mana nak beli dalam ya 1 juta. Tu. Ya buat. Tak mau nak beli apa? Mall ni ke? Tu. Boleh tak Cik B? Ada ada. Cik B. Ya. Mana nak beli ni? Beli apa? Mana nak beli baju, nak beli baju, nak beli beg. Cik B bayar untuk mama boleh? Berapa? Dalam 90. Berapa ringgit? RM90,000. Hey. Apa hanya ya? Boleh tak? Mama dekat, mama pakai kat Cik B. Mama limit Cik B. Cik B tak RM100,000 tu. Mama beli Cik B limit RM100,000. Okey, lepas tu? Lepas tu, mama, mama janganlah spend lebih RM100,000. Okey, untuk hari ni ke? Hari ni RM100,000. Macam sikit-sikit lah, jangan terus panas. Oh, okey. RM100,000 lah. Kalau RM200,000 hari ni? Let me, let dulu, jangan spend banyak sangat. Okey. RM100,000 dulu hari ni. Jemmy akan mama. Jemmy tunjuk dia pakai kain, tunjuk pakai kain dulu. Okey, kita akan tengok tauke. Kita akan minta kebenaran tauke telefon. Tengok. Mana? Apa ini? Buat apa yang pakai kepret kat je ni? Tak ni style. Style apa dah ni? Style hari Ramadan.